Hai, assalamualaikum guys. Jumpa lagi kita. Pada hari ini saya di sini lagi di Terminal Ferry Tawau dengan tugas seperti biasa. Hari ini Senin 27 Juli 2020. Oke. Semoga semuanya dalam keadaan baik, sehat walafiat, dan terus ceria menjalankan rutin harian. Berkilat ya, membantul hari ini kepala. Hari ini saya mau bicara berkenaan isu politik ya. Sebagaimana kita sedia maklum, satu spekulasi ini isu di Sabah ya, satu spekulasi mengenai kononnya kerajaan negeri Sabah akan bertukar lagi. Tidak tahu sejauh mana betul atau tidak. Ini sejak minggu lepas lah ya, viral, meledak satu isu kononnya ada pihak yang menawarkan juta-juta ringgit kepada mana-mana wakil rakyat kerajaan negeri Sabah yang berminat untuk menyertai pihak sebelah ya. Namun sehingga saat ini tiada seorang pun ahli Dewan Undangan Negeri Sabah yang menyatakan perkara tersebut akan berlaku. Memang ada yang mengakui menerima ditawarkan sejumlah begitulah ya, tak tahu berapa jumlah. Ada yang cakap 5 juta, malahan sehingga ke 50 juta. Ini satu angka yang amat besar ya. Tidak tahu sejauh mana iman mereka sekuat itu, sehingga kan 50 juta itu kalau saya rasa, bagi saya banyak juga kan. Jadi namun begitu, sehingga kali ini tiada seorang pun ya yang berpaling daripada kerajaan warisan lah ya, Parti Warisan Sabah di bawah kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee bin Haji Abdal. Malahan dikatakan ada beberapa orang adun yang telah membuat report polis berkenaan cobaan untuk membeli mereka. Dan ini sejujurnya saya memujilah ke prinsip mereka perjuangan yang begitu utuh, kuat, jitu, dan memang kata mantap. Jadi apa yang saya berkatakan di sini, politik uang, lebih kurang begitulah kan. Walaupun bukan masa pilihan raya, saya selalunya politik uang ini masa pilihan raya, tapi saya tafsirkan ini sebagai politik uang lah ya, cobaan membeli wakil rakyat nih. Sesuatu yang amat tidak sihat lah ya, amat tidak sihat untuk diamalkan. Sejak dulu lagi ya, negeri Sabah terkenal dengan budaya ini. Politik Sabah memang terkenal dengan inilah aktiviti lompat melompat batin ini kan. Ini satu sebenarnya bagi saya lah, ini pandangan saya kan, melompat batin ini satu pengkhianatan kepada rakyat ya. Ini sebagaimana sekarang ini sebenarnya ada banyak pihak sebenarnya menuntut supaya diadakan satu akta ataupun satu peraturan lah, satu undang-undang untuk yang dikenali sebagai undang-undang anti lompat. Di mana satu keputusan pilihan raya tidak seharusnya diubah. Maksud saya, mandat rakyat itu tidak boleh diubah oleh mereka yang telah diberi kepercayaan untuk menjadi wakil mereka. Walaupun itu orang kata hak sudah menjadi hak wakil rakyat itu, tetapi ini adalah sebenarnya mandat yang diberikan oleh rakyat ya, adalah satu perbuatan yang amat mengecewakan lah ya, sekiranya perkara ini terus dibiarkan berlaku. Rakyat menaruh kepercayaan, menaruh harapan yang besar, memberi mereka ruang, memberi mereka peluang, memberi mereka tempat, tetapi mereka khianat. Sebab pilihan rakyat itu bukanlah atas kapasiti mereka sendiri, walaupun ada setengah-setengah begitu ya, tapi sebenarnya lebih kepada mereka memilih wakil parti,
Pembentukan kerajaan ini bukan individu, ya, ia mewakili sebuah parti atau sebuah perikatan. Jadi apabila mandat dikhianati, rakyat kecewa, rakyat rasa sangat-sangat macam diperbodohkan, dipergunakan. Jadi secara pribadi saya menyokong penuh jika ada sebarang akta yang digubal berkaitan akta anti lompat, ataupun sekurang-kurangnya dibolehkan melompat, tetapi itu kerusi dikekalkan milik parti yang memenangnya. Nah, itu saya setuju. Saya amat galakkan kalau ada. Tidak payah ambil tindakan terhadap individu yang melompat itu pun tidak apa. Yang penting itu kerusi kekal milik parti yang memenangi pilihan raya, bukan dibawa melompat ke sana ke sini. Ya. Jadi inilah yang saya ingin perkatakan. Bukan juga saya fanatik sangat, saya ini jangan tentang politik pun tidak berapa juga, tapi saya tengok keadaan negeri Sabah pun macam oke. Kerajaan pun pentadbirannya walaupun kelihatan sedikit perlahan, sedikit terbantu, ini mungkin berpunca lah, mungkin juga lah kan berpunca daripada negara kita masih lagi dalam pelaksanaan perintah kawalan pergerakan. Mungkin ini sedikit merencatkan plan pembangunan yang telah dirangka oleh warisan Sabah. Begitupun saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan penghargaan, terima kasih yang tidak terhinggalah kepada pucuk pimpinan Kerajaan Negeri Sabah karena masih berjaya mengekalkan kedudukan sebagai parti pemerintah di sini. Ya. Begitulah seperti yang saya katakan tadi, saya berharap sangat agar keadaan ini tidak berlaku lah, aktivitas lompat-melompat ini tidak berlaku lagi di negeri Sabah. Kita sebagai pejuang tulen kononnya harus berpegang teguh kepada prinsip perjuangan. Dalam perjuangan, mandat rakyat itu adalah keutamaan. Ya, jangan sekali-kali mengkhianatinya. Karena apabila kita mengkhianati seseorang itu, kalau kita pernah dikhianati, kita rasa macam mana kecewanya, sakitnya. Nah, begitulah rakyat. Ya. Jangan nanti kita menjadi buah mulut mereka. Sampai sekarang ini ada beberapa orang yang dilabel sebagai katak. Nah, ini kita tak boleh salahkan rakyat lah. Sebab aktivitas lompat-melompat ini memang sinonim dengan katak. Oke lah tuh, boleh lah. Jadi guys, alang-alang sudah bicara pasal politik, saya mengulas sedikit lah berkenaan kerajaan Malaysia pula ya. Cerita sudah lama, sudah agak lama lah, walaupun macam masih segar lagi. Sudah agak lama berkenaan dengan yang orang sifatkan sebagai kerajaan tebuk atap. Ya, ada pihak ramailah dia kan yang menyatakan pengkhianatan yang paling besar dalam politik Malaysia ini adalah yang dilakukan oleh Perikatan Nasional ya, kononnya. Malahan sebelum-sebelumnya ada yang menyatakan bahwa kerajaan yang dibentuk secara pengkhianatan ini tidak akan kekal lama. Dan tapi kalau menurut saya tafsirkan memang benar apa yang orang katakan, sebagai kerajaan yang terbentuk dengan secara pengkhianatan itu tidak akan kekal lama. Ya, sebab sebenarnya tertubuhnya kerajaan tebuk atap ini adalah sebagai akibat kepada pengkhianatan pembentukan kerajaan yang sebelum Pakatan Nasional, Perikatan Nasional, maksudnya Pakatan Harapan lah. Dan terbukti memang tidak kekal lama kan. Pakatan Harapan terbentuk dengan secara pengkhianatan kepada rakyat, ya, di mana banyak janji yang tidak ditunaikan, banyak penipuan, ya, malahan banyak fitnah yang mereka gunakan sebagai senjata untuk mengelabui mata rakyat, ya. Banyak tuduhan-tuduhan yang sehingga sekarang mereka gagal buktikan di mahkamah. Mereka pergunakan untuk menawan Putrajaya dan mereka berjaya.
tetapi akibatnya memang sekejap saja lah, kan 22 bulan. Dan itulah saya tafsirkan kerjaan tebu atap ini sebagai akibat daripada pengkhianatan yang mereka buat. Dan Allah balas, Allah tunaikan, Allah tunjuk. Memangnya kerajaan yang terbentuk secara pengkhianatan itu tidak akan kekal lama, ya. Apapun kita berdoa, semoga negara kita terus aman, damai, harmoni, terpelihara daripada sebarang bencana malapetaka, ya, dan bebas segera daripada COVID-19. Jadi begitulah, karena setiap sesuatu perbuatan itu pasti Allah balas, ya. Sebab dia kata walau sebesar biji sawi pun, satu perbuatan itu, satu tindakan, satu pekerjaan, satu amalan itu tetap diganjarnya dengan yang setimpal-timpal dengannya, ya. Jadi berbuatlah baik sebaik-baiknya, jauhilah, elakkanlah, jauhkanlah, ya, semampunya segala perbuatan jahat, ya, perbuatan menipu, maksiat, semua itu jauhkanlah seboleh-bolehnya. Memang tidak akan bebas, tetapi sedaya upaya berusahalah kita, ya. Jangan amalkan sesuatu yang Allah gariskan sebagai tidak boleh, janganlah kita perbolehkan, kan. Walaupun boleh, tapi janganlah kita perbolehkan, ya. Jadi itu sajalah, sehingga kita jumpa lagi dalam rekaman yang seterusnya. Allah lindungi kita semua, insya Allah. Bersyukur. Assalamualaikum.